Okay. You made it. Ah, sungai dia. Air laju kan. Oh, bahaya kan. Tak boleh mandi tengah, air dia laju. Kami jirus eh. Jus air ya. GoPro habis anyut ni. Ini dalam 40 km sejam ada laju air dia. Bahaya tak boleh pergi tengah, laju bahaya dia. Ini tempat air yang tenang. Lagi tak ada buaya. Ha? Lah. Belakang ni tenang sikit. Relax. Bawah tu harus laju. Ha? Kita air laju juga atas ni.
Sayunya. Yang mandi lah. Air tak sejuk ah. Air bawah ni tak sejuk. Tadi mandi kat bawah pula. Mm-hmm.